Nahatu surah al-Isma'iyah, kita nak baca al-Isma'iyah surah lepas surah Fatihah. Betul tak dek? Ah, ya kena ambil kotak tu kemarin. Kalau surah Baqarah tu kemarin kata apa aku la auzubirabbinah ni kena tunggu tartik surah tu. Ya kena hadak ko tu. Deh, hadak ko ko ni ha ko banyak dulu patu tu mai ke bawah. Deh, ya kadang-kadangnya tartik han itu deh tunggu tartik dia han itu kadang-kadangnya hok dulu tu pandak iya deh, pandak surah. Surah pandak deh, hok belakang dipanjang. Nah, apa ada? Bila ada lagu tu, jangan dak ambil hok tu. Ah, ya sunat suku pula. Ya sunat lagu mana? Wi panje surah rakaat yang tamu daripada surah rakaat yang kedua. Tartik tu suku dah deh. Tartik tu pun tengok pula. Hok dulu panak ke panje? Kalau hok dulu panje tak apa, hok tukar tartik apa. Kalau hok dulu panak, hok kedia ni deh panje, bila kita nak acara Quran tak boleh tukar tartik tu. Deh, kena ambil hok mana ya? Deh, hok rakaat ya sunat pula ni hok rakaat yang tamu ni, ya sunat surah panje sikit daripada deh rakaat hok yang kedua. Ha. Ah, tak ada apa, tak ada apa. Tu, tu lagu dia sunat lagu tu dah tu. Ha. Ha, mula-mula kita ambil 10 harat ayat deh. Ha yang kedua ni kita ambil baca 8 ayat. Ha. Ah, 7 ayat kita katanya. Ha, tak ada gapo dia lagu tu. Dia minta tertik lagu tu tu. Ha tu senyum susah. Susah tu si. Nah, ai kena tengok tertik Quran tu lah. Ambil surah baca dalam Quran tu. Ah, tapi kena ingat selagi ya sunat selaginya kena ingat katanya di rakaat yang pertama ayat panjang pada rakaat yang kedua. Ah. Ah. Kalau kita tengok tartik dia kul huwallah dulu deh, tengok tartik dulu. Kul auzu billah panjang deh, ikdiye deh. Nah, kalau kita nak baca tak leh tu. Nak baca kul huwallah di rakaat pertama deh. Ha, kul auzu billah yang kat ayat kedua tak leh tu. Sungguh pun tertik dah tapi tak boleh kita nak baca tak boleh. Karena apa dia? Kul hu tu pandau. Nah, kul auzu bil falak ya panji. Mana? Ah, kul auzu bil falak min syarri ma khala Allahu akbar. Ha, ha. Tak ada apa boleh. Nah, tapi makruh betul ni pula. Baca surah tak habis. Ha, ha. Ya sunat perabut. Hasil itu pula. Ah, habis so tu baik timur so pula dia. Tak ada gerak sungguh. Lapan buat gini. Ah, tengok sebuah lagi. Ah, sekat mana ni?